Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adapun pada hari ini, marilah kita sama-sama menghayati apa yang dimaksudkan dimaksudkan emas tidak boleh dipakai oleh kaum laki-laki. Haram kaum laki-laki memakai emas. Muslimin, muslimat, para pendengar yang budiman sekalian, lagi yang dirahmati Allah. Tidaklah hadis dan firman itu sesuatu yang sia-sia, melainkan ada maksud, ada pengertian, ada pengajaran, ada makna di sebaliknya. Kelihatannya seperti remeh, seperti ringan, seperti bersahaja, tapi mempunyai makna dan maksud yang amat berharga. Barang siapa membacanya dengan hati yang dalam, dengan mata basirah, saya ada membaca, ada memerhatikan akan tulisan-tulisan, akan jawapan-jawapan daripada sahabat-sahabat sekalian yang melontarkan pandangan mengenai emas. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, adapun bicara saya pada pagi ini bukan untuk menyentuh ilmu syariat, bukan untuk menyentuh ilmu fikih ataupun ilmu fiqh. Sudut bicara, kacamata yang saya guna pada pagi ini adalah sudut pandang dan kacamatanya ilmu makrifat. Sudut pandang ilmu hakikat. Emas adalah merujuk kepada sesuatu perkara yang berharga. Sesuatu perkara yang mahal, sesuatu perkara yang bernilai. Inilah yang dimaksudkan dengan perkara emas, yang mahal, yang bernilai, dan sesuatu perkara yang berharga. Juga sesuatu yang bermutu. Apakah bermutunya emas itu, berharganya emas itu, bernilainya emas itu, sehingga tidak boleh dipakai oleh kaum laki-laki? Muslimin, muslimat, para pendengar yang beriman sekalian, kita jangan pandang kepada
emas rantai, gelang, subang ataupun cincin. Maksud emas ini bukan gelang tangan, bukannya rantai leher, bukannya subang telinga ataupun cincin di jari. Emas ini bukan perhiasannya, tetapi bagi menggambarkan sesuatu yang berharga, bermutu, bernilai. Kenapa sesuatu yang berharga, bermutu dan bernilai tidak boleh letaknya pada kaum laki-laki? Apakah sebabnya? Jadi muslimi-muslimat, para pendengar yang dimasa sekalian, inilah cantiknya, moleknya, comelnya, indahnya agama Islam ini yang diajar oleh baginda Rasulullah. Yang hendak disampaikan, yang dimaksudkan, yang diartikan dengan perkara emas ini sehingga tidak boleh dipakai oleh kaum lelaki adalah bagi menggambarkan kepada kita sekalian supaya memertabatkan kaum wanita, terutamanya isteri, khususnya kepada isteri kita. Maksud kepada emas ini adalah merujuk kepada isteri kita. Rasulullah mengajar kita meletakkan isteri ini di tempat yang tinggi, di tempat yang bermutu, di tempat yang bernilai, di tempat yang berharga. Seumpama bermutu, bernilai dan berharganya emas. Perkara yang bermutu, bernilai, berharga tidak sepatutnya letak pada kaum laki-laki. Malahan Rasulullah mengajar kita, mendidik kita, membimbing kita supaya meletakkan sesuatu yang berharga itu kepada isteri kita. Inilah yang dimaksudkan dengan emas. Contohnya yang hendak disampaikan oleh baginda Rasulullah kepada kita, mengajar kita, mendidik kita, membimbing kita supaya menghargai isteri. Contohnya yang dimaksudkan dengan emas ini iaitu seumpama kita seorang suami memakai tali leher, memakai kod, memakai baju yang indah-indah, yang cantik-cantik, kasut yang mahal, tali pinggang yang mahal, cermin mata yang mahal. Kemudian kita menghadiri majlis kenduri kendara, majlis keramaian, membawa isteri kita. Membawa isteri kita yang memakai selipar Jepun, beg duit yang lusuh, baju yang buruk, tudung yang kusuk masai, pergi menghadiri majlis keramaian. Cuba tuan-tuan fikir, layakkah? Sesuaikah?
Patutkah? Patutkah suami memakai pakaian yang indah-indah, yang cantik, yang mahal, yang molek, yang comel? Isteri selipar Jepun, beg tangan dibawanya tetapi yang lusuh, yang terkopak akan kulit plastiknya. Kain tudung yang kusuk masai dengan tidak bermakeup. Sesuaikah? Sebaliknya, ada seorang lelaki lain kelihatan pakai selipar Jepun, seluar compan-camping, tampal sana tampal sini, baju pagoda. Tetapi sang isteri memakai pakaian yang cantik, yang wangi, yang indah, yang molek, yang comel, berseri-seri, wanginya, kasut tinggi, pergi menghadiri majlis. Cuba bayangkan dua kategori orang ini. Cuba tuan-tuan sekalian nilaikan dua kaedah, dua keadaan, dua situasi pasangan suami isteri ini. Kita laki-laki biarpun berpakaian buruk, apabila sang isteri berpakaian cantik, orang tak kata, malah memuji. Tetapi jikalau laki-laki berpakaian yang indah-indah tetapi isteri yang lusuh, mesti orang berkata. Nah, inilah yang digambarkan oleh Rasulullah. Sesuatu yang berharga itu tidak boleh dipakai, diletak, diguna oleh laki-laki, supaya kita memertabatkan wanita, iaitu terutamanya isteri kita. Apa makna, apa maksud, apa arti emas tak boleh dipakai oleh laki-laki? Contohnya lagi, sesuatu yang bernilai itu hendaklah diberi kepada isteri. Contohnya, kita tidur di atas tikar mungkuang, isteri tidur di atas tilam yang empuk. Ini sesuai. Meletakkan isteri sesuatu yang berharga, bernilai, bermutu. Begitu juga apabila membawa barang-barang yang berat. Bagi isteri bawa yang ringan, suami bawa yang berat. Begitu juga kerja. Kita mengajak isteri menoreh getah. Kita mengajak isteri kita menoreh getah daripada jam 6 pagi. Kemudian sama-sama balik ke rumah pukul 11 pagi. Sama-sama pukul 6 perginya, sama-sama pukul 11 baliknya daripada menoreh getah. Sesampainya di rumah, isteri meluru ke dapur memasak nasi, menggoreng ikan, mencelurkan sayur apa yang patut. Kita laki-laki menghisap rokok di luar, di ruang tamu,
tidur berkangkang, berdengkur. Kononnya penat. Terjaga dari tidur, membentak isteri. Apa nasi belum masak lagi kah? Berapa lama ni yang kau nak masak nasi? Lembik lah kau ni. Lembik lah kau ni. Marahnya isteri, bentak isteri. Berjam-jam nak masak nasi pun lambat kah? Ini sudahlah, pergi kerja sama-sama jam 6, balik menoreh getah sama-sama jam 11. Isteri meluru ke dapur masak. Dibentaknya isteri lambat masak. Lembik. Kemudian makanlah nasi. Makanlah nasi. Mengata isteri, tak sedap lah masakan kau ini. Tak sedap. Sambal kau buat ini masin sangatlah. Ikan kering pun hangit lah. Inilah yang dikatakan emas ini tak boleh dipakai oleh laki-laki. Artinya sesuatu yang berharga itu hendak kita letak kepada isteri. Sebagai suami yang baik, Rasulullah menganjurkan meletak isteri itu sesuatu yang berharga. Kalau boleh mengikut saranan Rasulullah, kita menoreh getah 6 ekar, biarlah isteri kita menoreh 2 ekar, kita toreh 4 ekar. Ini baru yang dikatakan meletakkan isteri itu di tempat sesuatu yang berharga. Setelah sama-sama penat, apa salahnya kita menolong apa yang patut? Isteri masak nasi, kita cuci ikan, goreng ikan, ya, tolong basuh kain-kain yang berat, selimut cadar yang berat itu kita tolong basuh. Isteri basuh yang ringan-ringan. Ini yang diajar oleh Rasulullah. Meletakkan perempuan sesuatu yang tinggi. Tak boleh emas dipakai oleh laki-laki. Kerana apa? Kerana nak meletakkan perempuan itu sesuatu yang bermutu, bernilai. Ni kebanyakan kita menghambakan isteri. Balik menoreh sama-sama, masak lagi, kejar lagi anak ke sekolah, sediakan baju anak. Laki-laki berkangkang di ruang tamu, isap rokok, berdengkur tidur, bangun-bangun marah isteri. Jadi muslim-muslimat, para pendengar budiman sekalian, inilah yang dimaksudkan emas tak boleh dipakai oleh laki-laki. Itu sesuatu hak bagi perempuan. Anak menangis malam, tak pernah bangun buat susu. Isterilah yang cuci kain, yang masak nasi, yang menjaga anak, yang menjaga malam. Anak menangis, buat susu, tukar lampin, kencing anak malam-malam.
pagi menyediakan sarapan. Kita laki-laki, inilah yang diajar oleh Rasulullah SAW. Tak boleh sesuatu yang berharga letaknya pada laki-laki. Letaklah kepada isteri kita. Tak boleh kita nak tampar-tampar isteri, nak pukul-pukul isteri, nak marah-marah tidak tentu hala. Bukan kata tak boleh marah. Marah isteri berpada-pada. Jangan marah sebagai musuh. Marah dengan kasih sayang. Tolong menolonglah. Letaklah isteri kita itu di suatu tempat yang bermutu, yang berharga, yang bernilai. Jikalau tidur, biar dia tidur di tilam, kita tidur di tikar. Biar dia beli baju yang cantik, yang mahal, kita beli yang murah-murah. Kalau kita beli 1 helai, belilah isteri 3 helai. Ini yang dimaksudkan perkara emas. Tak boleh letaknya, tak boleh dipakai oleh kaum laki-laki. Jadi itulah muslim-muslimat, para pendengar ibu dan masa kalian, betapa cantiknya Rasulullah mengajar kita. Allah membimbing kita supaya meletakkan isteri ini di satu tempat yang berharga. Yang berat-berat, biarlah kita laki-laki yang bawa. Biarlah kita laki-laki yang berat, yang buat. Isteri buat kerja ringan-ringan. Biar dia rehat lebih, kita bekerja lebih. Jadi itulah saja untuk renungan kita pada pagi ini. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung lagi bicara kita mengenai perkara perhiasan emas yang tak boleh dipakai oleh kaum laki-laki. Jadi muslimin-muslimat, para pendengar ibu di masa kalian, untuk melanjutkan ke bahagian kedua, di sini hendaklah kita faham bahawasanya emas ini merujuk kepada perkara yang berharga, bernilai, bermutu. Perkara yang bernilai, berharga, bermutu itu hendaklah kita letakkan kepada isteri kita. Inilah yang dimaksudkan emas tak boleh dipakai oleh laki-laki. Ianya hendaklah diletak di atas kaum wanita, terutama isteri kita. Kiasan daripada emas itu supaya kita seorang laki-laki menghargai, memertabatkan, menyanjung isteri kita. Seumpama kita beli baju harga RM20, hendaklah kita membeli baju isteri kita harga RM70. Kalau kita membeli pakaian 2 helai untuk persalinan kita, kita hendaklah beli kepada isteri kita 5 helai, 3 helai. Ini yang dimaksudkan perkara yang berharga itu tak boleh diletak pada suami yang diberi gambarannya emas. Begitu juga wang ringgit, biar isteri kita pegang. Kita nak minta balik, itu lain cerita. Inilah yang digambarkan oleh Rasulullah, yang diceritakan oleh Allah kepada kita sebagai pengajaran, iktibar, tauladan kepada kita dalam perkara rumah tangga, hubungan suami dengan isteri.
Perkara-perkara yang berat biarlah kita yang bawa. Perkara yang susah biarlah kita yang buat. Ini dimaksudkan kita menyanjung isteri kita. Isteri dalam pantang, biarlah kita yang cuci kain, cuci lampin, buat susu, sediakan obat. Menghargai isteri. Cari rumah kediaman yang baik-baik untuk isteri kita. Makanan yang baik-baik untuk isteri kita. Kalau tidur malam, dia terlupa untuk selimut, biar kita selimutkan dia. Kita berselimutkan kain sarung. Itulah sifat laki-laki. Kita beri isteri kita selimut yang tebal, yang panjang daripada kepala sampai ke kaki, mengelakkan isteri sejuk. Nak pula selimut itu kecil, selimut orang bujang. Mana boleh nak selimut dua helai, mana boleh nak selimut dua orang. Bagi suami yang menyanjung isteri, biarlah kita berselimutkan kain sarung, merengkuk macam udang, kesejukan. Tetapi isteri kita bagi selimut yang tebal, yang panjang. Kita berselimut dengan kain sarung, merengkuk macam udang. Tak mengapa. Inilah yang diajar oleh Rasulullah, yang dibimbing oleh Allah kepada kita sekalian. Cantik je Islam ini, meletak isteri di atas. Seperkara lagi, kita mendengar akan hadis firman mengatakan perempuan itu letaknya di bawahnya laki-laki. Tempatnya perempuan itu letaknya di bawahnya laki-laki. Saya baca lagi sekali. Perempuan itu di bawahnya laki-laki. Saya ulang lagi sekali. Perempuan itu di bawahnya laki-laki. Dengar dan faham baik-baik. Kebanyakan kita, fahaman orang fikih, fahaman orang syariat, dia meletakkan perempuan di bawah, laki-laki di atas. Maka berlakulah kezaliman, penganiayaan kepada isteri. Kenapa? Kerana perempuan itu di bawah laki-laki, laki-laki di atas, perempuan di bawah. Diseksanya, suruh isteri kerja, suruh isteri masak, suruh isteri cari duit. Kenapa? Kerana perempuan itu di bawah. Tapi cuba dengar baik-baik. Perempuan itu, jadi muslimin muslimat, para pendengar yang budiman sekalian, kita jangan memperhambakan isteri, beranggapan isteri itu di bawahnya kita. Sepatutnya, kalau mengikut yang benar, isteri itu di bawahnya itu laki-laki. Artinya isteri di atas, suami di bawah. Isteri di atas, laki yang sepatutnya di bawah. Tetapi kita berfahaman sebaliknya. Isteri itu
di bawahnya laki-laki. Jadi meletakkan perempuan di bawah, laki-laki di atas. Cuba perhati baik-baik. Hadis dan firman mengatakan di bawah itu sama ada laki-laki ke perempuan. Sebetulnya isteri itu yang di bawahnya itu laki-laki, bukan yang di bawahnya perempuan. Ini dimaksudkan isteri itu di bawahnya laki-laki. Jadi kita kena letak isteri itu di atas, menyanjung isteri. Itu makanya saya mengajar muslim-muslimat, para pendengar, ibu dan masa sekalian, letaklah isteri kita itu di atas. Sediakan make up, sediakan bedak, sediakan minyak wangi, sediakan pakaian-pakaian yang cantik, tilam-tilam yang empuk untuk isteri kita. Rumah kediaman yang elok sekadar kemampuan kita. Kereta yang elok sekadar kemampuan kita. Duit biarlah isteri kita pegang. Nama-nama harta, kita miliki tanah, miliki rumah, kereta, sepatutnya biar kita namakan kepada nama isteri kita. Ini yang dikatakan emas tak boleh dipakai oleh kaum laki-laki. Beli kereta, nama suami. Beli rumah, nama suami. Beli tanah, nama suami. Habis perempuan nak letak di mana? Jadi Rasulullah ajar kita. Inilah fahaman yang perlu kita faham, perlu kita hayati, perlu kita amati. Fahaman ilmu suluhan makrifat itu lebih baik daripada fahaman ilmu fiqh yang meletakkan perempuan di bawah, laki-laki di atas. Ilmu makrifat meletakkan perempuan itu di bawahnya laki-laki, bukan di bawahnya perempuan. Jadi muslim-muslimat, para pendengar ibu dan sekalian, setelah tuan-tuan mendengar akan rakaman ini, mari kita sama-sama tukar nama geran kereta kita kepada isteri, geran rumah kita kepada isteri, geran tanah kita kepada isteri. Jikalau kita bercerai sekalipun, kita ada anak, kita boleh cari lain. Ya, kita kahwin bukan nak bercerai. Tapi jikalau kita bercerai, biarlah sisa-sisa harta kita itu beri kepada dia, kita cari lain. Ini yang dikatakan barang perkara berharga itu tidak boleh diletak pada kaum laki-laki. Itu saja muslim-muslimat, para pendengar ibu di masa kalian lagi dirahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.